بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ولا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأرضين ومالك يوم الدين الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الحمد لله Segala puji bagi Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana Allah Subhanahu Wa Taala berikan lagi peluang kepada kita boleh sama-sama kita mentadabbur akan ayat Al-Quranul Karim yang lagi akan kita belajari di dalam masjid kita ini. Itu adalah anugerah pemberian daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita sebagai orang Islam. Boleh kita nak fahamnya isi kandungan Al-Quranul Karim sebagai dustur, sebagai perlambagaan raja tamanun bagi hidup pe orang Islam kita ni. Bagaimanakah Tuhan nak royak hakikat bagi hidup pe kita? Kita ni Allah Subhanahu Wa Taala jadi mari, Tuhan hantar mari kepada alam dunia. Patu nak pergi ke mana pula? Lepas daripada tu ke mana pula? Dalam Quran ni lah we jawab pe yang apa yang kita duk tanya di dalam diri kita. Setengah-setengah tu orang tanya kepada kita, maka semua jawab pe tu ada di dalam isi kandungan Al-Quranul Karim. Jadi surah Amma Yatasaalun ini iaitu satu surah yang Allah Subhanahu Wa Taala nak khabar tentang pe perangai orang musyrikun zaman Nabi kita alaihi salatu wassalam. Kata mereka tu tak beriman kepada hari bangkit daripada mati. Ya kira kata apabila mati kah sudahlah, tak ada kena bangkit mari semula, tak ada dah hidup dah. In hiya illa hayatunad dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahru. Apabila mati, sudah tak ada gapo dah lah, bangkit gapo nama lagi. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala duk royak kata, kalau mu tak percaya apa aku duk royak nining, aku nak royak ataku jadi gapo ratik kepada mu. Maka dia sebut mari 2, 3, 14 ayat yang kita mengaji pada minggu lepas tu. Lepas daripada tu Allah Subhanahu Wa Taala telah firman di dalam Al-Quran ayat 17 tu. Kalau kita boleh pergi Quran tu comel. Nah, kita boleh tengok belah-belah. Jadi ayat yang ke-17 tu Allah Subhanahu Wa Taala telah firman kata kanu. Dia kata inna yaumal fasli kana miqata. Sesungguhnya hari keputusan itu adalah satu masa yang ditentu. Mana inna yaumal fasl, sesungguhnya hari ketentuan. Al fasl makna kana fasl. Fasal-fasal dalam bahasa Arab ni makna kata hari keputusan, hari perjanjian. Allah kata gitulah. Hari yang Allah Subhanahu Wa Taala letak mari satu hari yang Allah Subhanahu Wa Taala letak tu untuk nak balaskan kebaikan kepada manusia yang buat dan nak hitung nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala beri dan Tuhan nak tanya tentang apa yang kita buat ratik daripada nikmat dia. Itu mana yaumul fasl. Kana miqata. Miqat ni makna kena. Sebab kita lah gi di Mekah tu ada miqat, hak tu miqat hak ni nak masuk nak pakai ihram. Miqat ni makna kata tepat hak tetap. Tepat hak yang diputus eh. Kata sini hak kena buat gun ni. Sini kena buat gun ni. Soalan kata waktu dia tu. Tu. Jadi kana miqata ni makna kata satu masa yang Allah Subhanahu Wa Taala akan himpun orang semua semenjak daripada dulu sehingga apa yang Allah Subhanahu Wa Taala nak bangkit mari
di dalam atas muka bumi nining, iaitu sehingga ke hari kita duduk ni lah. Ha, hingga ke hari kita duduk ni. Jazakumullah khair. Yani satu masa ya Allah Subhanahu wa taala himpun orang-orang dulu dan orang kemudian sampai padanya kepada apa ya Allah Subhanahu wa taala nak janji daripada pahala dan dosa. Hari itulah kita boleh tahu kata kita ni bawa gapo ratik gi. Ha, hari yang apa nama hari kiamat esok. Hari kiamat ni nak kita kenal dengan hari kiamat. Ada satu nama lagi orang panggil yaumul hisab. Hari bangkit. Ada satu nama lagi ni, iaitu hari yaumul fasl. Hari itulah belakalah. Yaumul fasl, yaumul hisab, yaumul qiyamah, yaumul jazak. Semua tu tu nama yang berlainan di atas maksud yang satu sahaja, iaitu hari yang Allah Subhanahu wa taala nak bangkitkan kita naik mari supaya kita nining nak tengok kata gapo ratik kita buat. Semua hak kita buat di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala ni akan kehek tu baik belaka. Kata kita tu buat gapo ratik, kok mana ratik, semua tak ada dikecualikan. Sebab itulah hari itu adalah hari yang berat dan dahsyat. Dengan itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia tak kala selepas daripada semaya sokmo-sokmo ia berdoa dengan kata rabbiqini azabaka yauma tab'atsu ibadak. Ya Allah ya Tuhan aku, selamatlah aku hari yang Allah Subhanahu wa taala bangkitkan manusia daripada tanah kepada padang mahsyar. Ah tu makna kata hingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri pun bimbang diri dia. Lalu apabila dia buat, kita ni boleh tupai ambil ratik daripada dia supaya nak wis selamatkan. Hari tu tu tak ada kena bergaduh dengan orang lain dah, nafsi-nafsi. Hari bermasing-masing. Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Hari yang manusia hari tu tu lari daripada ibu bapa dia, lari daripada isteri dia, lari daripada anak pinak dia, lari daripada kawan gu dia. Nafsi-nafsi hari masing-masing. Mung bawa hak mana amalan mung? Amalan mung. Aku amalan aku, amalan aku. Tak ada siapa dia boleh tupai pergi mari dah hari tu. Sebab itulah Allah Subhanahu wa taala firman di dalam Al-Quranul Karim dalam ayat yang daripada surah Asy-Syu'ara, Tuhan kata yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari yang tidak pakai dalam hari itu, makna kata hari tak berguna dalam hari itu, harta benda dan anak pinak, katanya para-para ulama, maksudnya pangkat hari itu tak ada, tak ada guna gapo dah. Hari yang Allah Subhanahu wa taala janji kata hari ini ni hari yang manusia lepas diri masing-masing supaya nak widya tu dapat ganjaran balasan lagu mana di atas tangan dia yang dia itu buat mari. Ha, yang dia itu buat mari. Baik. Kemudian itu makna kata inna yaumal fasli kana miqata. Nah, dalam surah Al-Mayatasa'alun iaitu ayat yang ke-17. Apabila kita baca imam dengan, apabila kita dengar imam baca, arti kata hari ya Allah Subhanahu wa taala letak. Orang kafir ni dia tak percaya hari ni. Sebab itulah dia kata dalam ayat surah Kahfi kita dah baca tu, dia kata bal za'amtum allan naj'ala lakum mau'ida. Bahkan mereka itu sengka kata Allah Subhanahu wa taala tak akan bangkit buat dia. La ya ba'athallahu ahada. Allah taala tak akan bangkit buat kita. Apabila mati, mati sudah. Ha, ramai daripada kalangan orang tak beriman dengan yaumul hisab ni banyak. Malaikat agama Yahudi, agama Nasara, agama Islam ni curak. Kata mati tu beriman, kata hidup kelik. Mana hari bangkit lah. Hari yang kita kena jumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Baik. Lepas daripada tu, hari yang nak berlaku tu, hari tu tu berlaku gapo ratik? Yauma yunfakhu fis-sur fata'tuna afwaja. Hari yang Allah Subhanahu wa taala royak kepada kita, iaitu hari yang ditiupkan. Di dalam hari itu tu as-sur. Sur mana sunnah. Sangkakala, iaitu Israfil siup. Fata'tuna afwaja. Apabila sunnah ni siup dua kali, kata para-para ulama, apabila sangkakala disiupkan oleh Israfil, maka semua muka bumi ni dari langit akan fana belaka, hancur belaka. Sebab tu Tuhan kata Allah Subhanahu wa taala royak kepada kita
fa idza nufikha fi sur fala ansaba bainahum yawma idzin wala yatasaalun. Apabila disiupkan sunnah sangkakala, hari tu manusia berpecah-pecah. Mana kata mung jalan mung, aku jalan aku, masing-masing bawaknya. Apabila disiupkan sunnah sangkakala, makna kata fasu'iqa man fis samawat wal ard, semua yang ada di langit, semua yang ada di bumi akan fana habis, akan binasa habis. Tidak ada siapa pun boleh kekal, malaikat 10 kali. Ingat kan makna kata apabila siuk sunnah sangkakala yang kali yang pertama, makna kata Allah Subhanahu wa taala akan binasa habis malaikat 10 perkara, iaitu salah satu daripada 10 perkara malakul maut. Hadap cabut mayat itu, apa nama nyawa orang itu, syurga neraka, arasy Allah Subhanahu wa taala dan Jibril hadap dan Mikail. Hafuak-fuak tu tu makna kata Allah Subhanahu wa taala taruh lagi sehingga akhir sekali Tuhan akan cabut nyawa malakul maut dengan Allah Subhanahu wa taala sendiri. Tuhan cabut sendiri. Hari itulah malakul maut kata, "Kalulah aku tahu kata sakit mati setara ni, nescaya aku tahu kerja ni." Akan tetapi Tuhan takkan kerja dia ni buat cabut nyawa orang, mana kata dia kena buat kerja juga. Lalu Tuhan ayat kata yauma yunfakhu fis-sur. As-sur ni makna kata sunnah. Bukan makna gambar sunnah situ. Sunnah sangkakala fatatuna afwaja. Nescaya manusia itu nah datang kepada hari kiamat itu afwaja. Afwaja makna kata berkumpulan-kumpulan. Makna kata satu run kepada satu run, satu generasi kepada satu generasi, satu puak ke satu puak, satu kumpulan kepada satu kumpulan. Pakak kena pergi belaka. Kepada mana? Kepada hari, iaitu kepada padang mahsyar. Padang mahsyar. Iaitu katanya para-para ulama, fatatuna ai ila al-mawdi'il ard. Allah Subhanahu wa taala akan helak supaya malaikat tu helak buat kita ni gi duduk di padang mahsyar. Hal keadaan mana? Afwaja. Mana kata kumpulan-kumpulan-kumpulan. Apakah gi belaka situ? Cuba kita gambar tengok. Dengan tak berpakaian tu. Tak ada berpakaian, berkaki air. Kenapa dah tu? Dalam keadaan panah katanya dalam hadis Nabi, gi kepada hari kiamat tu di atas amalan kita masing-masing. Kalulah amalan tu tu banyak, nescaya cepat gi. Kalau amalan tu ya tarak ya berjalan gi, hak tarak lagi mengakak gi, hak tarak lagi heret dada gi. Ada dalam keadaan amalan kita. Amalan hak kita buat nak bawa gi tu tu setara mana kan situ. Ada ayat kata benda ni benda yang Allah Subhanahu wa taala royak kata hai manusia, satu hari ni mung kena jadi gini. Mung kena pergi di sini, sebab itulah mung tu hendaklah cedes dia molek kata satu hari mung kena jumpa dengan aku. Baik. Lepas daripada tu, tu herayat benda hendak nak berlaku dalam hari kiamat tu. Nah, benda nak berlaku dalam hari kiamat tu gapo lagi? Wa futihatis samaa'u fa kanat abwaaba. Daripada surah ni ayat ke-19 tu Tuhan kata mana? Wa futihatis samaa'u fa kanat abwaaba. Apa maknanya? Maknanya dan akan dibukakan langit, maka jadilah ia tu beberapa pintu. Makna kata-katanya para-para ulama, Allah Subhanahu wa taala jadikan bitan-bitan ini supaya senak katuk pintu-pintu langit. Makna kata apa nama tu heroyak di dalam Al-Quranul Karim, tu heroyak kata Tuhan jadikan buitan-buitan ini untuk nak katuknya pintu langit supaya syaitan tu tak boleh nak naik tahu rusia-rusia yang ada di Lauhil Mahfuz. Akan tetapi apabila datangnya hari kiamat, bitan itu diluruh. Apabila luruh, jadi kata tempat langit hak bitan duduk tu jadi lubang masuk. Jadi seolah kata pintu. Tu maksud kata wa futihatis samaa'u fa kanat abwaaba. Tu dia. Apabila jadi gitu, dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala kata turunnya para-para malaikat daripada langit itu melalui lubang hak bitan tadi tu turun kepada daripada langit kepada bumi. Turun mari malaikat-malaikat tu turun beripung di bumi ni. Makna kata hari yang dahsyat, hari yang Allah Subhanahu wa taala dok royak kepada kita supaya kita ni tahu kata malaikat ni ada di mana? Ada di langit. Fa kanat abwaaba, nasaya adalah ia itu abwaaba. Jadi langit itu berpitu-pitu. Makna kata
terbukalah pintu-pintu langit pada hari itu. Ha tu. Dalam ayat yang lain Tuhan kata kan, wa yauma tashaqqaqus sama'u bil ghamam wa nuzzilal malaikatu tanzila. Hari itu tu Allah Subhanahu wa taala memecahkan langit dan Allah Subhanahu wa taala menurunkan malaikat itu daripada langit. Ha ni nak ayat kata hari yang Allah Subhanahu wa taala akan buat turun malaikat dia kepada bumi. Ha, kepada bumi daripada langit. Baik. Setelah daripada tu ayat ni nak menceritakan gapo lagi kepada kita. Satu lagi daripada surah kita yang kita nak belajar ni iaitu wasuyiratil jibalu fakanat saraba. Wasuyiratil jibal fakanat saraba. Ha, ni makna kena pula. Maknanya dan akan dihapuskan gunung-gunung, mana bukit-bukit sehingga dia tu jadi sarab. Sarab ni makna kena. Sarab ni makna kata bayangan. Seolah kata bayi, benda tak benda bukan benda sungguh. Ha, benda bukan benda sungguh. Lagu mana cuba kita perhati sikit. Bombing ni Allah Subhanahu wa taala setelah daripada dia jadikan bombing, bombing jadi gerak. Seolah kata tak tetap. Setelah daripada bombing ni tak tetap, Allah taala jadikan bukit ni supaya jadi paku bagi ini bombing. Setelah daripada tu hetakkan bukit di atas muka bumi ni, bumi tu jadi tetap molek. Jadi tak bergerak bumi tu. Jadi sama-sama berat. Jadi bom molek. Keadaan bumi ni boleh duduk dengan cara molek. Tetapi pada hari kiamat nanti Allah Subhanahu wa taala ayat kata wasuyiratil jibal. Apa makna wasuyiratil jibal? Tuhan akan cabutkan gapo? Cabutnya bukit tadi itu daripada tempat yang Allah Subhanahu wa taala jadi. Fakanat saraba, maka jadilah bukit tadi tepat dia tadi tu seolah kata bayangi, seolah kata kita tengok air yang ada di atas batas apabila kita pergi tu tak ada kali. Ha, tu maknanya lebih kurang daripada makna saraba. Kalimah saraba ni makna bayangi plesu. Ha, bayangi plesu, bayangi hak tak sungguh. Seperti ngau lah kalau kita kecek tu. Apabila kita tengok tilik dengan cara sebenar, tak ada pun. Ha, tu maknanya gitu. Wasuyiratil jibalu fakanat saraba. Katanya para-para ulama, katanya para-para ulama, bukit ni pada hari kiamat ni Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan dia ni empat bagai. Bukit ni hak kita duk tengok di atas muka bumi ni, Tuhan akan jadi empat bagai. Keadaan dia berubah tu empat bagai. Lagu mana? Mari kita tengok. Yang pertama, bukit yang kita nampak dengan cara besar-besar tadi tu Tuhan akan menghancurkan dia. Nah, Tuhan akan menghancurkan dia. Ha tu. Tuhan akan menghancurkan dia sebagaimana Allah Subhanahu wa taala royak di dalam surah Al-Haqqah ayat yang ke-14. Nah, Tuhan royak dengan cara nyata kata bukit ni akan hancur dengan cara sekaligus. Nah, akan hancur dengan cara sekaligus. Fadukkata dakkatan wahidah. Akan hancur dengan cara sekaligus. Ha, gunung-gunung kita dah tengok ni akan berhancuran. Tak ada tinggal gapo. Yang kedua, keadaan bukit tadi tu akan jadi seumpama watakunul jibalu kal'ihnil manfush. Makna lagu mana? Makna kata bukit tu berjadi seumpama apa nama orang panggil bertentangan. Belagu sama sendirilah kita kecek mudah-mudah. Yang ketiga, keadaan bukit tu jadi lagu mana? Wabussatil jibalu bassan fakanat haba'an manthura. Fakanat haba'an mumbatha. Jadi gapo tu heroyak kita di sini? Tu heroyak kata dan bukit tu akan dihancur dengan cara seluruhnya. Akan hancur dengan cara seluruhnya. Lepas daripada tu wataral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marras sahab. Yang keempat ni bukit hak kita tengok hak berat-berat ni, Tuhan akan datangkan angin tadi tu seolah kata ia dok menaiki atas udara tu, dok lari di atas udara tu seumpama awal-awal ni dok gi situ gi sini. Ha, bukit akan jadi gitu pada hari kiamat nanti. Hak berlaku semua hak Tuhan dok royak ni tak berlaku. Orang mukmin yang ada iman walau sebesar biji sawi pun tak boleh nak tengok benda ni. Malaikat orang tak beriman, orang kafir, orang yang jahat, Allah Subhanahu wa taala akan berlaku kiamat
di atas waktu. Sebab itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia kata la taqumus sa'ah illa ala syiradin nas. Tak berlakunya kiamat malaikat di atas sejahat-jahat manusia. Orang hak molek tu akan hantar angin yang sejuk. Apabila angin tu masuk dari lubang hidung, maka dia tarik nyawa tu baik dari keadaan dengan cara seni. Tak akan kena berlaku kiamat. Ha, makna kata kiamat tu tak tipa di atas dia, tak berlaku di atas dia. Ini perkara yang Tuhan dok royak kepada kita supaya nak we kita tahu kata keadaan hari kiamat ni gapo rati hak kita kena tahu. Ha, kita kena tahu. Setelah daripada tu, Tuhan royak kata kena pula. Dalam surah ni Tuhan royak kata inna jahannam kanat mirsada. Ha, inna jahannam kanat mirsada. Sesungguhnya neraka itu adalah tempat yang disediakan. Ha, cuba kita perhati keadaan lepas daripada Tuhan cabuknya bukit, putuhnya bombing, putuhnya langit. Nah, putuhnya bintang, semua makhluk-makhluk ini akan putuh, akan difano, akan dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala belaka. Matahari, bulan, hak kita nak tengok semuanya binasa habis. Nah, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram kullu man 'alaiha fan. Semua tu akan binasa belaka, tak ada tinggal apa sekarang. Malaikat Allah Subhanahu wa taala hanya jua. Kemudian apabila hari kiamat nanti tu Tuhan royakkan pula inna jahannam kanat mirsada. Sesungguhnya neraka jahannam itu adalah mirsada. Apa makna mirsada? Tempat yang disediakan. Ha, tengok tempat yang disediakan. Kalau kita nak kecek dengan cara mudahnya, neraka jahannam ni katanya para ulama iaitu tempat kurung orang yang buat salah, tak beriman dengan Tuhan dan orang berdosa, Tuhan kurung duduk situ. Tu makna neraka jahannam. Kata dalam hadis, walaupun dalam sanad dia ada dipertikaikan oleh para-para ulama, api neraka jahannam ni dia ni mula-mula api dia tu merah. Bakar 70 tahun, kira 70 tahun, kira tahun hak akhirat bukan tahun hak dunia. Sehari akhirat tu 1000 tahun kita. Bakar 70 tahun duduk dalam keadaan merah. Lepas daripada tu tukar jadi warna hitam. Api neraka jahannam. Lepas daripada tu tukar jadi putih, tak nampak gapo. Siapa dia masuk di dalam api neraka jahannam, maka Allah kata tak ada dah lah sedahsyat-dahsyat, tepat sedahsyat-dahsyat azab yang Allah Subhanahu wa taala sediakan bagi orang yang tak beriman. Akan tetapi api neraka jahannam ni dia royak kepada Tuhan dia. Nabi mai tolong royak kita. Dia kata, wahai manusia, kalau mung tu tak sewi aku ni makan mung, mung tu tak boleh mai duduk dalam aku, mung jaga ni dua kali sehari. Ha, ini api neraka jahannam sebagaimana ulama kita dok royak daripada Rasulullah. Dia kata lepas daripada semayang mengorek dan semayang subuh, jangan gaduh, malaikat kita kena kata Allahumma ajirni minan nar. Ya Allah, ya Tuhan aku, jauh aku daripada api. 7 kali. Sab'a marrat, 7 kali. Nescaya jahannam itu, dia kata apabila orang beramal dengan amalan tu, neraka jahannam kata mung tak usah masuk dalam aku. Masa dunia hari tu mung telah isti'azah minta doa daripada Tuhan mung dan Tuhan aku jauh daripada aku. Nak royak kata rahmatnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tolong royak kepada kita Rusia supaya kita ni tak masuk duduk di dalam neraka jahannam. Neraka jahannam ni tempat berat, bukan tempat mudah-mudah. Nah, bukan tempat hal mudah-mudah, bukan tempat yang kita berasa kata ai masuk neraka apa seni dak. Cuba kita ambil sekerih cucuh tangan kita tengok. Tangan sejari ni padat. Nak tengok atas tangan sejari kita ni nak rak duk ke tak. Pas neraka, api neraka ingat dah 70 kali lipat ganda dengan hak dunia ni. Katanya para-para ulama nak ambil mari dia masak makan ni di atas muka bumi ni 70 kali. Selai dalam apa nama, dalam air laut tadi tu duk panas lagi. Kalau lah Tuhan buka sebesar biji sawi ni turun di atas muka bumi, la fasadatis samawati wal ard. Nescaya matahari, bumi, bulan, bintang semua mata apa nama bumi, langit akan hancur belaka. Tahu kata.
Akan tetapi apakah kita apabila masuk dalam api neraka jahanam tadi itu, apabila kita masuk dalam api ni mati, tetapi sana tak ada. Sana akhirat esok tak ada. Mati sekali ya. Mati sekali lepas daripada kita mati ni, lepas daripada kita bangkit mari tak mati dah. Imma finnar wa imma fil jannah. Kalau wa imma kita dalam api neraka, wa imma dalam kita dalam syurga. Dua tu tak ada nak pilih dah. Sebab itulah kita ni jangan buat mudah-mudah main dalam masalah. Ha, inna jahannam kanat mirsada. Ha, mirsada makna mana? Tempat kurung. Kecik mudah-mudah bahasa kita tempat kurung orang. Okay. Ha, goklah kalau kita kecik mudah-mudah bahasa kita. Kalau bahasa surat panggil tempat yang disediakan bagi orang yang tak beriman. Ha, tu soalah gitu. Lalu Tuhan royak lagi kepada kita. Cuba kita tengok Tuhan royak lagi kepada kita, kata neraka jahannam ni bagi siapa? Litaghina ma'aba. Apa makna litaghina ma'aba? Neraka jahannam tu bagi taghin. Apa makna taghin? Taghin ni makna kata orang yang deraka kepada Allah Subhanahu wa taala. Deraka di sini katanya para-para ulama orang tak beriman langsung. Tak ada beriman langsung. Seolah kata tak kenal Allah Subhanahu wa taala, tak kenal nabi, tak beriman dengan hari kiamat, dia tak beriman dengan Quran, tak beriman dengan apa nama qada qada, tak beriman. Tu makna taghin. Ma'aba makna tempat dia. Tempat dia ni dalam api neraka. Sebab Tuhan kata dalam ayat lain, Tuhan kata wattaqun narallati uiddat lil kafirin. Takut oleh muhir orang yang beriman akan api neraka. Neraka tu aku sedia bagi orang tak beriman. Akan tetapi para ulama yang kata walaupun begitu, orang yang beriman sendiri pun kalulah dia tadi itu ambil PA perangai orang tak beriman mari pakai, tak kena juga. Walaupun tak kekal di dalam api neraka, tetapi kena masuk juga. Sebab itulah katanya para-para ulama, neraka ni orang panggil darakat. Darakat, syurga orang panggil darajat. Darajat ni mana naik ke atas, darakat turun ke bawah. Hak bawah patak sekali, hak bawah sekali tu. Hak bawah sekali puak mana? Iaitu puak-puak munafiqin. Puak munafiqin ni mana puak? Wak pura-pura kata berimeh. Sedangkan tak berimeh. Sebab tu kata dalam ayat lain, tu kata innal munafiqina fid darqil asfali minan nar. Duk bawah patak api neraka. Ulama ya tafsir, ulama jawi kita ya royak lah. Lagu mana eh? Bawah patak api neraka lagu mana? Cuba rupa kita sikit. Eh gini, supaya kita masa waktu pak tu kan. Kita kerak-kerak ikut tupak tu, kita tak mana? Tak di bawah sekali tu. Untuk tak situ. Apa nama tupak kita hangit. Ha tu munafiqin duduk situ. Ha munafiqin tu duduk situ. Kalau nyala dia, kalau hangit pun duduk situ lah. Ha tu mana kata munafiqin. Tu hai pun dua. Innal munafiqina fid darqil asfali minan nar. Asfal mana bawah sekali. Lalu orang kafir tadi tu tu, hak kufur tu semua kena masuk neraka belaka. Tak ada dikecualikan. Tak kira. Nah, sebab itulah orang kafir ni Nabi SAW apabila orang buat lalu mayat orang kafir depan dia, dia menangis. Lalu Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, eh ya Rasulullah, mari tepuk Nabi. Nabi teriak, ngisak-ngisak teriak. Teriak apa? Dia kata tu umatku juga tapi tak beriman dengan aku, dia kata. Allah tak selamatlah dia tu. Sebab tu dia kata dalam hadis kata, "Ma min yahudi, ma min yahudin au nasraniin sami'a maqalati wa lam yu'min bi illa adkhalahu Allahu an-nar." Siapa dia dengar dakwah aku daripada kalangan orang Yahudi dan Nasara zaman itu ada waktu, tapi dia tak beriman dengan aku. Nasjaya Allah Subhanahu wa taala buat masuk dia dalam api neraka. Nasallahu taala assalama wal afiyah. Sebab itulah kita ni sebagai orang beriman ni utung dah. Lalu kita orang tanya, tanya kata kita ni orang mukmin. Orang mukmin. Islam kita ni ada lima darjat. Tengok. Yang pertama, kita ni orang muslim. Muslim ni orang lagu mana? Orang yang mengucap dua kalimah syahadah tu panggil muslim. Lepas daripada dia mengucap dua lima syahadah, dia sembahyang, puasa, zakat, haji, apa nama tauhid, dosa besar apa nama panggil mukmin. Orang mukmin orang lagu tu. Lepas daripada orang mukmin ni, ya mukmin ni mana kebaikan boleh ke diri dia. Lepas pada tu dia nak buat kebaikan boleh ke orang pula. Dia boleh dah kebaikan, dia nak buat ke orang pula kebaikan. Orang panggil muhsin. Ada darjat yang ketiga. Lepas daripada dia buat kebaikan kepada diri dia, dia buat kebaikan kepada orang lain. Dia ikhlas pula buat, bukan buat nak tunjuk kat orang ni dak, buat kerana Allah supaya nak manusia tu boleh kebaikan sama dengan dia juga. Orang panggil mukhlis.
orang yang mukhlis. Daripada mukhlis ni darajat yang ketiga, yang keempat ni ni orang panggil kata orang ada sifat at-taqwa dalam dada dia. Dia suka kepada gu dia tu boleh kebaikan sebagaimana dia boleh. Orang panggil al-muttaqin. Fa muttaqin ninglah ya Allah Subhanahu wa taala nak awak masuk dalam syurga. Sebab tu Tuhan ayat dalam Quran tu kata kan, wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawat wal ardu uiddat lil muttaqin. Syurga ya Allah Taala cedek ni ni hak luas daripada langit dan bumi lagi ni Tuhan cedek bagi orang yang muttaqin. Lepas tu kita tengok dekat ada orang Islam kita, ada hak curi, ada hak mengumpat ke orang, ada hak makan tu, hak makan benda haram, ada tu ada ni hak buat dosa besar kita kata ataupun orang berdosa. Kalau Tuhan tak apung, orang ni kena masuk dalam azab dulu supaya nak cuci dulu daripada dosa dia. Kalau ada dosa sikit pun tak boleh masuk dalam syurga. Bah tanyanya, dalam dengan kau lapisan dengan kau ni berapa lapisan? Katanya para-para ulama 8 lapisan. 8 lapisan. Bad chance semua dengan kau ni. Hak patah hak bawah sekali buat munafikin. Orang Islam yang berdosa duk darajat yang kelapih. Duk darajat yang kelapih, orang ni mana kata masuk dalam api dengan kau sungguh. Tetapi dia tak akan kekal di dalam api dengan kau tu selama-lama. Tak kira buat dosa gapo-gapo malaikat buat syirik. Kalau buat syirik akan kekal dalam api neraka abadan abada la yad illa yakhruj, tak keluar sama sekali. Sebab itulah puak-puak masuk neraka ni dak mengeluh kepada Tuhan dia. Dak mengeluh nak tubik ke gapo dak. Lagi kita akan tengok lagu mana dia dak mengeluh, tengok dah. Dia kata litaghina ma'aba, ma'aba tempat kediaman, tempat duduk. Makna kata setanti ti Allah Subhanahu wa taala cat hai kat puak kau. Makna kata duduk dalam tu, tu puak-puak apa yang kata tak beriman tu. Lepas tu tu heroyak lagi labithina fiha ahqaba la haula wala quwata illa billah. Labithina makna kan labithina, labithina makna kata yang akan diam padanya beberapa apa nama beberapa tahun dalam tu. Ahqaba makna beberapa tahun, beberapa masa. Allah Subhanahu wa taala lah yang tahu. Labithina, apa makna labithina? Makna duduk di dalam tu, kekal duduk dalam tu, fiha di padanya, dalamnya, dalam apa? Dalam jahannam tu, dalam api neraka tu. Ahqaba, kalimah ahqaba ni perkataan ni makna gano? Makna kata bertahun-tahun, bermasa-masa. Seolah kata nak tubik bila pun tak tahulah. Sebab itulah dalam ayat surah Al-Maidah tu ayat kata ana yuriduna ayyakhruju minan nar wama hum bikharijina minha walahum adzabun muqim. Mereka ni suka duk harap kepada Tuhan, ya Allah ya Tuhan aku, keluarlah aku daripada api neraka ni, daripada azab ni, keluar tu baik, keluar tu baik, tak sedok dah sini padah dah, perik dah. Tuhan kata apa nama yuriduna ayyakhruju minha, apa nama yuriduna ayyakhruju minha tu daripada api neraka tu, tetapi walahum azabun muqim, bagi mereka tu azab yang tetap duk dalam tu, tak tubik dah. Bagi orang hak tak beriman. Pas kalau orang beriman, orang beriman lagu mana? Orang beriman pun kalau masuk duk dalam tu pun bukan dia makna kata mudahlah. Api dunia ni pun kita kena apa berada dah. Hak ni teruk lagi lah. Sebab itulah Sayyidina Ali dia pesan kita tu. Man kana fi zulmah, sesiapa yang ada kezalimi terutama sama-sama anak ada ataupun hak Allah Subhanahu wa taala, falyatahallal yaum, sudah hari ni li'anna hunak, di sana hari kiamat isa laisa fiha dinarun wa dirhamun illa alhasanat wasayyiat. Makna kata hari kiamat esok, kalau kita dah ada gapo dengan gu kita, dah zalim ke orang ke, hak Tuhan kita tak tunai ke, kita nazar tapi kita tak tunai, kita supah kita tak puasa, kalau kita supah tak dusta, gapo-gapo hak Tuhan. Sebab tu kita kena reti hukum syarak. Kita kecek ni yang ada hukum. Orang Islam ni tak keluar tu baik pada lima perkara tu, ada wajib, ada sunat, ada haram, ada makruh, ada haruf, duduk dalam lingkungnya tu. Kalau kita tak reti hukum syarak, tiba-tiba kita kecek atau kita kata wallahi, sedangkan kita tu supah dah tadi tu, supah dengan nama tu kita bahum. Lagu ni lepas tu kita pun tak ada puasa, tak ada kafarah, tak ada apa. Akhirat esok ketemu. Kira habis akhirat esok. Seolah-olah kita duduk tah muka bumi ni
Kalau negeri maju-maju tu, bawa kereta nak fa-faideng tak fa-faideng, ikut mung, ikut lah. Tetapi apabila tempat bayar asyik, ha, hari tu fa-faideng sini. Ha, ni kuam beri da'ah, perak habis. Ha, tu dia. Malah bayar lah gitu. Juga supaya dengan umur manusia kita duduk tamu kabami ni, kita jangan kata, hei, tu hewi umur kita, kita duduk saja pun tak apa. Duduk, bukan duduk saja lagu tu. Nah, lepas daripada tu, saya kata kena, labithina fiha ahqabah. Tak putus dah, duduk dalam tu lah. Ha, duduk di dalam, api ni aku yang kekal duduk dalam tu. Lepas tu lagu mana jadi pula, tengok. Jadi lagu mana dia kata, la yadhuquna fiha bardan wala syarabah. Ya Allah, tengok. La yadhuquna, tidak kecak rasa mereka itu di dalamnya, iaitu di dalam api neraka tu. Bardan, kalimah bardan di sini makna lagu mana? Makna tidur, makna nauman. Dalam api neraka tak ada dah tidur lah. Nah, dalam syurga pun tak ada dah tidur. Dalam api neraka pun tak ada dah tidur. Bardan ni tak ada tidur. Wala syarabah, dan tidak ada minumnya dalam api neraka. Ya Allah, minumnya pun tak ada. Tapi kita khoya tengok, panas sehabis-habis panas, minumnya tak ada, tidur pun tak boleh, dahsyat ke tak? Apa kira tengok? Sebab itulah kita ni jangan buat mudah-mudah. Umur kita tu hewi ni sutai ya. Jangan kita buat sedap kata kita ni buat tak apalah deh tu, tak apa, tidur tak bangun, ha, gi habis susu umur kita. Nah, sebab tu Tuhan duk royak apabila masuk dalam api neraka nu fuak-fuak habis sing kata tak berjuruh nu. Dia kata, "Oh, Tuhan, hatalah aku kelik semula lah ke dunia. Aku nak buat amal dah nampak dah ni, tak sel dah ni, perik dah ni." Lalu Tuhan mengepek kepada dia, "Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akumun nadhir, fadhuku fama lidh-dhalimina min nasir." Saya kata, "Tak ke aku wi umur dah ke hari tu. Wih sehat lagi kamu, telinga mumpu, dengar mata mumpu, cerak akal fikiran mumpu, boleh fikir duit mumpu ada. Gana tak mengaji, gana tak tanya, gana tak padu, gana wak belakir terhadap agama. Hari ni, fadhuku, kecaklah api neraka, kecaklah apa yang aku janji hari tu, fama lidh-dhalimina min nasir." Hari ni puak mu zalim ke dirimu sendiri. Tak ada pihak boleh tolong dah hari ni kepada puakmu. Ha, hari tu, nangis pun saja, ya, teriak pun saja. Sebab tu orang tua kata, sesakan madia tak berguna je ledah tu. Nah, orang tua kita yang cidik yang pandai, mana kata dia kata sesakan madia tak berguna. Hak dunia ni kalau plat okat, habis. Plat okat ni mana adalah siawik nanti. Kita kata, kita tak pergi. Demo janji ni kita tak pergi. Tak boleh. Nak mari okat tu, peluang tu, masa tu tu, terkadang berpuluh-puluh tahun pula nak sampai ke okat. Apa bila pergi pada negeri akhirat, dok dah, tak klik dah mari sini. Sebab tu orang mati ni pakai dok, hak nak klik tu tu, ha, dok rakyat. Sekarang lah ni, kalau kita pergi di kubur tu tu, sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rakyat, orang tak berjuruh dah nak klik. Akan tapi tak boleh nak kelik lepas manusia pun tak dengar. Tuhan katuk telinga tak sewa dengar. Tapi benar-benar ternakkan ni dengar. Sebab tu katanya para-para ulama, terutama ulama-ulama hak yang pesan kata dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala jamin dululah. Ulama-ulama kita ada cerita lah. Dia kata apabila hema ataupun kuda ataupun lembu lekat gapo dalam perut dia, dia makan pun batu ke gapo benda-benda yang pesan kata tak ada jadi kisah dalam perut dia. Tu nak buat lagu mana orang jamin dulu yang nak belah payah. Ulama zaman tu yang petua lagu tu, petua kata bawa heret binatang ternak kamu tu pergi di kubur. Gi di kawasan kubur, ha, buat gi sungguh. Puak-puak apa hak tanya tu, puak-puak anak murid tu buat gi. Apabila awak pergi tu, ia akan mutah di sana. Sebab ia dengar gapo yang Allah Subhanahu Wa Taala duk berlaku dalam azab kubur tadi tu, natal tu ia dengar. Kita ni tak dengar. Kalau kita dengar, Rasulullah kata rebah. Saiq, mana saiqa ni mana rebah? Tak tahan. Tapi Tuhan katuk tak sih. Sebab apa? Sebab dirimu aku widah. Tengok tu, widah mata, widah akal fikiran. Widah kita ni, widah para-para ulama, widah rasul-rasul. Kira ambil eh? Ha, soalan kata gitu. Dia nak cuba kita. Sebab tu hidup pay kita ni duduk dalam cuba eh. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Tuhan jadikan hidup, jadikan mati, Tuhan nak cubakan kita, hak manakah di kalangan kita ni nak buat amal sebagaimana Tuhan nak. Ha tu. Ha, hak tu hak Tuhan duk royak kita. Lepas daripada tu, Tuhan kata kan sikit dah. Illa hamiman wa ghassaqa.
Ha tu fuak-fuak api neraka, fuak-fuak ahli neraka ni nak boleh makan gapo minum gapo, tidur tak tidur dah. Makan apa tak ada, minum apa tak ada. Malaikat gapo Tuhan nak bagi makan? Hamiman. Gapo mana hamiman? Hamiman katanya para-para ulama iaitu air yang panah. Nah, air yang panah apabila bubuh di dalam dalam apa nama ni? Dalam perut dia akan putus orang perut. Nasallahu taala assalama wal afiah. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baca Quran kita dengar. Tuhan ayat kata mathalul jannati allati wa'idal muttaqun. Seumpama syurga ya Allah Subhanahu wa taala itu janji kepada orang beriman fiha. Di dalam syurga tu ada gapo hai umat Islam? Ada gapo? Fiha anharum min ma'in ghairi asin. Ada air tawar dalam tu. Fiha anharum min ma'in ghairi asin wa anharum min apa nama min labanin lam yataghayyar ta'mu wa anharum min asalin musaffa wa anharum min khamrin lazzatin lisyaribin wa anharum min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarati wa maghfiratun min rabbihim. Hai, makna kata dalam syurga ni ada sungai air tawar, ada sungai menisai madu, ada sungai susu, ada sungai arak dalam syurga tu. Kemari ada buah-buahan yang ahli syurga tu makan tak terputus. Ikut nak makan gapo. Adalah syurga ni nak royak dah. Nikmat syurga ni wi khayal. Dia kata nak gapo yang mari sendiri. Ha tu soalah gitu. Dan makan tadi tu tu tak ada kena keluar dah. Tak ada dah kena keluar jadi benar-benar najis tu baik pada diri kita tak ada. Malaikat peluh. Peluh tadi pun jadi bau yang sedap seumpama minyak-minyak bau, minyak-minyak kasturi ya, ulama-ulama kita kata. Kaman hani. Makna kata kaman huwa khalidun finnar. So umpama tu juga orang yang duk kekal dalam api neraka. Ha tengok. Wasuquma an hamiman faqatta'a am'a'ahum. Makna kata puak-puak duk dalam api neraka kekal tadi tu tu hari makan juga, we minum juga. Tapi air minum yang panas apabila masuk duk dalam tubuh dia putus habis orang perut. Wasuquma an hamiman faqatta'a. Qatta'a mana terputus habis. Am'a'ahum. Perut dia tu, lamsai dia tu perut putus habis. Ha ni makna kata dalam surah Muhammad ni Tuhan tafsir kata illa hamiman. Hamiman ni makna kata air yang panas. Kalau kita nak wi misal wi jadi mudah kita tengok supaya pukau lah bertubik daripada pukau tadi, tubik daripada bukit tu berapa lawa dia tu hak apa nama hak merah tadi tu. Ha jap kita khoya tengok kena manusia jadi lagu mana. Pakal lumik boh dalam mulut manusia jadi lagu mana. Ha tu hewat sungguh. Ha tu hai ni walaupun rahuk apa nama ya ayat kita kata nabbi ibadi anni anal ghafur rahim wa anna azabi huwal azabun alim. Ayat kepada manusia ya Muhammad kata aku ni anal ghafur rahim, sangat pengampun lagi sangat pengasihan ni, tetapi wa anna azabi huwal azabul alim. Ha, tapi ingat kata azab ku ni azab yang sangat pedih, jangan buat main-main dengan Allah Subhanahu wa taala. Batu warasaqa. Makna apa warasaqa? Warasaqa ni katanya para-para ulama nasallahu taala assalama wal afiah, iaitu air nanuh daripada ahli apa nama air nanuh yang keluar daripada ahli neraka. Air nanuh yang keluar daripada api neraka tak ahli neraka tadi, air itulah akan diminumkan, akan dibuat minumkan oleh ahli neraka tu juga nasallahu taala assalama wal afiah. Ha ni nak ayat kata apabila orang masuk neraka hina sampai setara ni. Bahawa apa nak jadi gitu tu? Tuhan dok royak mari kata orang masuk neraka ni gitu, jadi gitu tak ada tidur, tak ada makan, tak ada minum, dahsyat gitu gini. Ha apa? Tuhan boleh buat gitu? Sedangkan Tuhan ni Ar-Rahman Ar-Rahim, sangat pengasihani, sangat penyayang kepada manusia. Apa Tuhan buat gitu? Tuhan kata jazaan wifaqah. Gapo mana jazaan wifaqah? Balasan yang sama. Mung tak berime, aku nak balas lagu ni. Mung berime, aku nak balas lagu ni. Nak ayat kata, semua tadi duduk di tangan kita. Kita kalau buat molek, ha, tak ada apa. Kalau buat tak molek, ha, tu yang balas tak molek. Bilih. Tu nak ayat kata, kepada manusia kata, tu yang tak ada paksa kita. Tu yang ayat, wahadainahun najidain. Tu yang dua jalan. Jalan molek, jalan tak molek. We akan fikir, we ilmu, we orang medok ayat. Ha, kira. Kalau kita tak sah jalan hak molek, ha tak ada arah kita sendiri. Kalau kita nak pada jalan hak molek, ha kita sendiri. Sebab tu saya kata jazaan wifaqa. Balasan yang sama. Mu tak berime, gini jadi. Mu berime, gini jadi. Baik.
Selepas daripada tu, innahum, sesungguhnya mereka itu, innahum, sesungguhnya mereka itu biar orang hak tak beriman itulah. Orang hak tak beriman dengan Quran, tak beriman dengan hari kiamat dia, tak beriman dengan rasul tu. La yarjuna hisaba. Hani masalah. Adalah mereka itu la yarjuna hisaba. Gapo mana la yarjuna hisaba? Ya tak se nak mengaku kata di sana ada balasan. Tak se nak mengaku kata di sana ada balasan, di sana ada hitungi, di sana ada timengi. Tak se nak mengaku. Sebab itulah Tuhan royak di dalam surah apa nama surah Kahfi itu, Tuhan royak kata al-malu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatus salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala wa yawma nusayyirul jibal. Hari ya Allah Subhanahu wa taala cabutkan bukit daripada tempat dia. Wa hasyarnahum falam nughadir minhum ahada. Dan Tuhan hipung semua manusia tak tinggal walaupun seorang. Daripada kalangan anak cucu tu ada semenjak daripada tu ada hingga hari kiamat ni, seorang pun Tuhan tak tinggal. Hak mari di atas muka bumi ni seorang pun tak Tuhan tak tinggal, semua akan wa kulluhum atihi yaumal qiyamati abda. Semua akan pergi pada hari kiamat dalam keadaan hamba belaka. Pergi dekat situ belaka. Lepas tu wa uridu ala rabbika saffan. Laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marrah. Bal za'amtum allan naj'ala lakum maw'ida. Hari itu tu Allah Subhanahu wa taala royak kata Tuhan akan buka surat catatan amale, wari timen raca amale tak depe. Supaya nak wi tengok kata hari ni aku dak royak kata ada hari kamar dia ada hari bakit puak mu tak percaya ni dia. Wari apa neraka? Wari api neraka, waji ayyuma idzin bi jahannam. Wari api neraka juga. Lepas daripada tu, selepas daripada tu kira siap dah salah sungguh, islauha wa asuk puak ni hak tak beriman ni dalam api neraka. Isbiru aw la tasbiru sawaun alaihim. Sabar tak sabar ikut mung lah hari ni. Ha itulah nak ayat kata kita kena buat siap sedia dah kita duduk tah muka bumi ni. Ni semua ni orang tak beriman esok sesat. Orang beriman sikit tapi berjaya. Innahum kanu la yarjuna hisaba. Sesungguhnya mereka itu tak percaya kata mati hidup kelik ada di sana hisab. Apa makna hisab? Hitungan amalan. Wa kadzabu bi ayatina kidzaba. Dan mereka itu bakik dusta dengan tandaan kebesaran. Ayat mana tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala kidzaba. Dusta sungguh. Bukan mana dusta bahang-bahang dak. Siapa akan menyakiti nabi-nabi sujud depan Kaabah ni, cepat tengok musyriku nak murih ke nabi nya ambil apa nama berut utah hak busuk tadi tu tak dah tekak nabi duduk sini. Siapa akan nabi nak akik tubuh tak gak, nabi kita ni gagah tapi nak akik tak gak, nak riak tak katuk kepala nabi sallallahu alaihi wasallam dengan benar-benar najih umpama tu. Mari di Fatimah ni ya dia mau buat dengan ayah gini pakak yo sendiri buat akik daripada bapak dia, hak lain tak berani. Nak ayat kata demon ni nak murih sungguh kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata hidup pula mati tu hidup pula tak sah. Ni makna kata wa kadzabu bi ayatina kidzaba. Lepas daripada tu wa kullu syai'in ahsaynahu kitaba. Tiap-tiap sesuatu tu Allah Subhanahu wa taala tanda siap dah dalam Lauhil Mahfuz. Tak leh nak lari. Gapa mana tanda siap dah dalam Lauhil Mahfuz? Ni masalah beriman qada dan qada. Kita nak faham masalah qada qada ni nak ambil 2 minit. Kalimah qada dengan qada. Makna lagu ni. Qada qada ni perkara yang tak ada kamar dia Tuhan nak mengada. Benda hak tak ada Tuhan nak wiada. Tu makna qada. Qada makna benda hak ada Tuhan nak sakat. Tu makna qada. Mudah-mudah gitu. Lepas daripada tu cara kita nak beriman qada qada ni ada 4 cara. 4 tangga kita nak beriman. Yang mula-mula iaitu kita kena beriman kata Allah Subhanahu wa taala tu berilmu, Tuhan mempunyai sifat ilmu. Tuhan tahu benda hak dulu, benda hak kamar dia, benda lagi akan datang, benda sekarang Tuhan tahu belaka. Lepas daripada Tuhan tahu, Tuhan tulis semua apa hak Tuhan nak berlaku di atas muka bumi ni, di syurga, neraka, lagu mana, di langit, di mana, semua dalam makhluk semua ni Tuhan tulis duduk dalam Lauhil Mahfuz belaka. Lepas daripada tu Tuhan tulis catat sebagai catat te, hak ni maksud kata wa kullu syai'in ahsaynahu kitabah. Tuhan tulis siap dah benda nak berlaku. Lepas daripada Tuhan tulis, Tuhan kandak kata orang panggil masyiah,
Tuhan kanak nak berlaku bila? Ha, tengok. Budak anak cucu kita tak mari lagi, hanya lagi akan datang. Hak mari gidah tok nenek moyang kita ni, hak mari gidah. Ha, sudah dah mereka ni. Ha, makna kata insya Tuhan. Tuhan kanak masyiah Tuhan kanak. Lepas daripada tu Tuhan khal Tuhan menjadi, mengada daripada tak ada kepada ada. Ada pak tangga semua cara kita nak berimej dengan qada wal qadar. Lepas daripada tu dengan cara ringkas, fadhuku falan nazidakum illa azaba. Maka berasalah, kecaklah, hei orang tak berimej dengan hari kiamat, hei orang tak berimej dengan hari kiamat dia, hei orang tak berimej dengan mati hidup kelik, falan nazidakum, tidak sama sekali Tuhan nak tambah malaikat illa azaba. Malaikat azab mana kan? Ulama kata orang masuk dalam api neraka ni, nasallah taala assalama wal afiyah, minta Tuhan jauh daripada api neraka, iaitu apabila kita masuk hari ni azab setara ni. Nah, azab setara ni, esok kuat lagi, esok lusa kuat lagi, esok lusa tu kuat lagi. Makna kata tiap-tiap hari tu dok kuat semua, tak ada kata nak jadi ringan. Sebab tu Tuhan kata dalam ayat lain kata la yukhaffafu anhumul azab, tidak nak ringan dah. Azab tu Tuhan tak ringan sama sekali. Duk jadi berat semua, jadi teruk semua. Ha, tu makna kata fadhuku falan nazidakum illa azaba. Rasalah oleh puak hak tak berimej tadi itu, maka nak tambah tadi itu tambah semua. Tak ada kurang-kurang dah azab Allah Subhanahu wa taala. Sehingga mana? Sehingga abadan abadah. Nak sehingga tak leh. Nah, orang masuk neraka kalau orang tak berimej, khalidina fiha abada. Kekal duk dalam tu. Kalau kekal duduk dalam tu, ha, tak ada apa. Sebab itulah perkara yang kekal iaitu neraka, perkara yang kekal iaitu syurga. Kita ni apabila kelik duduk rumah kita esok, masuk dalam syurga esok, orang berimej kekal duduk dalam tu, tak mari dah. Nah, supaya kita tak kelik dalam kepada perut ibu kita, tak kira kita umur 50, 40 ni nak masuk dalam perut ibu pula, dah dah. Supaya juga kita apabila kembali kelik pada Tuhan, cakluk ni pilih, tak mari dah dunia ni, tak mari dah. Ha, klik-klik lah. Mana kata sahabat tu duduk tamu khabar mining, duduklah hui molek, ingatlah kata kita ada hari balasai. Sahabat tu lah ulama-ulama zaman dulu ni, orang duduk kata maki ke dia senyap. Nah, supaya Sufyan al-Thawri tu dia senyap, orang duduk maki ke dia. Anak murid dia kata, Tok Guru kan, no, duduk senyap apa tak jawab we. Dia kata, falawla yaumal qiyamah la ajabtu. Kalulah tak sebab hari kiamat, aku jawab. Nak ayat kata mereka-mereka, orang-orang tokoh-tokoh ulama kita hebat-hebat, kedeben-kedeben, ia reti sungguh masalah ni. Ha, ia reti sungguh. Imam Abu Hanifah ni sampai kena godeh, kena katak pun god, dia mati dalam keadaan dia dalam god. Ha, apa? Dia mahu pergi jawab teh kuasa. Dia kata takut aku apabila aku pergi qadi ni, takut aku tak boleh nak buat kerja. Lama Tuhan tanya aku kena buat gana. Tak sih. Tuhan kata kalau mu tak sih, wak imam keluar tu pada negeri, wak imam aku masuk god mu. Masuk god buat apa, aku pun tua dah. Sampai ke gitu lalu. Nak ayat kata apa? Nak ayat kata perkara ni ya bimbang sungguh hari kiamat dia. Ya bimbang sungguh hari kiamat, hak Tuhan duk janji mari. Ya cerah molek filet akhirat dia tu. Nah, ya cerah molek. Tapi kita ni orang zaman kita, mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kita nampak sebagaimana mereka itu nampak. Mudah-mudahan kita berjaya seumpama mereka itu berjaya. Situlah dulu insya-Allah pada perjumpaan kita sekali ni. Insya-Allah kita masuk lagi sekali lagi innalil muttaqina mafaza. Lepas daripada Tuhan dok royak hak orang kafir, Tuhan nak royak pula hak orang yang bertakwa kepada Tuhan, Tuhan nak balas gapo. Dalam Quran lagu tu, kalau wari hak orang kafir, ya wari hak orang Islam. Kalau wari orang neraka, ya wari hak orang taat. Dua ni jadi sebab tu cerita tu jadi sedap apabila kita mengaji Quran, mengajinya tafsir daripada para-para ulama alim kita. Mudah-mudahan kita dapat pengajaran daripada pengajian kita pada malam yang mulia ini. Asallah subhanahu wa taala bimanihi wa karamihi ayaj'alana wa iyyakum mimma yastami'una al-qawl fa yattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.